Saya mengadukan kehadiran semua pada hari ini bagi menghadiri majlis pelancaran Bulan Reka Bentuk Kuala Lumpur 2019 atau Cool Design Month 2019 bersempena dengan sambutan Hari Seni Bina Sedunia yang jatuh pada hari Isnin pertama pada bulan Oktober setiap tahun. Sehingga kini, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur adalah satu-satunya PBT di Malaysia yang telah mengambil langkah mewujudkan Bulan Reka Bentuk Kuala Lumpur iaitu sejak tahun 2015. Pelaksanaan Cool Design Month oleh DBKL adalah atas beberapa faktor, iaitu yang pertamanya sebagai tindakan pelaksanaan pelan strategik DBKL 2010-2020, iaitu matlamat 1, bandar raya milik warga kota. Seterusnya ialah untuk mempromosikan keindahan serta keunikan Kuala Lumpur yang berkait rapat dengan pembangunan yang pesat dan moden bagi menggalakkan pelancong-pelancong dari dalam dan luar negeri ke Kuala Lumpur. Yang ketiga ialah menyediakan satu platform untuk menyatukan semua pihak yang terlibat dengan seni dan reka bentuk yang akhirnya boleh menjalin hubungan atau networking yang sihat dengan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Yang keempatlah, inisiatif usaha-usaha untuk mempromosi kreativiti seni dan reka bentuk dalam rangka untuk menuju ke arah pembangunan industri kreatif. Yang kelima ialah untuk mendekati komuniti bandar dan warga kota melalui program yang boleh diterima oleh semua golongan bangsa dan agama, iaitu seni dan reka bentuk. Aspirasi Dewan Bandaraya Kuala Lumpur adalah untuk membawa Kuala Lumpur ke arah menjadi sebuah design city yang bersih, indah, ceria dan selamat dengan warga kotanya yang memahami serta menghargai setiap usaha ini. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur amat terbeban dengan jumlah vandalisme dan kecurian kemudahan awam. Oleh itu, penglibatan semua pihak adalah amat diharapkan dan dialu-alukan untuk membantu menjadikan aspirasi ini satu realiti demi warga kota serta generasi yang akan datang.